...pastinya bila kita uh, melakukan sesuatu yang baik... ...harus dibalas dengan baik orang kata. Betul. Orang kata, uh, kita kata budi yang baik dibalas jua. Yeah. Kan? Okay. Ini yang penting kerana kita juga nak bercerita tentang... ...usaha-usaha kita untuk merancakkan industri sawit negara... ...dan sudah pastinya dengan peningkatan harga sawit... ...di peringkat pasaran global dengan usaha yang dilakukan... oleh kerajaan Malaysia membawa nama komoditi negara itu... ...ke peringkat terbangsa untuk dijenamakan semula... ...dan juga dipasarkan semula. Uh, perkara berkaitan tentang industri sawit kerjaya... ...membina kehidupan luar yeah, bandar. Ya, dan bersama kita pagi ini, Ismail... Encik Muhammad Abdul Rahman, Ketua Pegawai Halewa Perserta dan Komunikasi Phil Krabberhart dan juga Tuan Haji Harazela Berbakat Pengurus Besar Pengurusan Ladang Phil Krabberhart Assalamualaikum, selamat pagi. Okay, terima kasih bersama dengan kami dan juga perkabaran gembira juga untuk industri komuniti negara ini. Cuma apabila kita nak bercerita tentang industri sawit ini menjadi salah satu kerjaya pilihan yeah. khususnya di kawasan luar bandar yang mana yeah. pendapatan ladang, pembuka ladang sawit dan sebagainya mungkin boleh dikongsikan terlebih dahulu tentang situasi industri sawit dan juga industri ladang sawit kita ingin in, uh, kalau nak dikongsikan yeah. Mak. Heeh. Okey terima kasih. Eh uh, Industri sawit negara sebenarnya Malaysia Malaysia ni adalah pengeksport kedua terbesar dunia selepas Indonesia. Dan uh, kita dan Felda Berhad juga adalah antara pemain dalam industri sawit inilah. Ya. Yeah. Eh? Antara peladang yang utama, peladang utama di pengkat uh, Malaysia ni. Uh -huh dan eh, kita mem, apa ni mempunyai keluasan lebih kurang 250,000 hektar keseluruhannya hmm. di Felda Berhad dan sebahagian besar atau lebih kurang 230,000 hektar adalah terdiri daripada ladang-ladang peserta. Hmm. Dan kita mempunyai 111,000 lebih pada 111,000 orang peserta yeah. di ladang-ladang Felda lah. Mm -hmm. Dan seperti yang saya katakan -kata, tadi, semua tahu bahawa syarikat Fekra ini merupakan syarikat terlibat dalam industri peradangan yeah. seperti sawit, ketan dan sebagainya. Tapi ramai yang tidak tahu lagi apa hubungan di antara Fekra dan juga peserta-peserta di bawahnya. Okey. Satu soalan yang menarik. Mm. Okey. Felcra ditubuhkan 55 tahun yang lepas. Ya. Ya, ketika itu, kita diamanahkan oleh kerajaan untuk memajukan, menyatukan dan memulihkan tanah-tanah terbiar di seluruh negara. Mm -hmm. Dan setiap tanah yang kita majukan, sudah pastinya ada pemilik. Ya, ada pemilik dan uh, pemilik ini bergantung harap dengan agensi kerajaan macam FELCRA ya. uh, untuk memastikan bahawa mereka mendapat pulangan yang lebih baik ya, melalui ladang yang telah kita urus dan majukan dan uh, dalam konteks ini uh, peserta-peserta FELCRA sebenarnya adalah merupakan satu komuniti uh -huh. uh, yang besar 111 ya, uh, ribu orang uh -huh. kalau kita andaikan satu keluarga ada lima ahli maknanya hampir lebih daripada setengah juta ya. setengah juta uh, penduduk da bandar yang perlu kita bela nasibnya dalam ya. pelbagai bentuk aktiviti ya. dan eh uh, sendiri uh mengalami transformasi perubahan dari segi entiti. Dulu kita adalah badan berkanun kerajaan uh -huh. dan pada 1967 kita dikorporatkan dan menjadi syarikat milik penuh kerajaan. Walaupun yang kita dikorporatkan, kita menjadikan perniagaan sebagai trust utama uh, syarikat, tetapi uh, pembelaan nasib peserta di seluruh negara tidak pernah kita tinggalkan. Uh -huh. Tidak pernah kita tinggalkan kerana uh, kita telah diberi mandat oleh Kerajaan Malaysia ya, hmm. uh, mandat sosial uh, supaya uh, kesemua peserta ini uh, kita urus sebaik mungkin uh, di dalam uh, tiga teras utamanya lah. satu uh, kita kena memperkasakan keyakinan peserta ini setiap masa, hmm. right? setiap masa kerana uh, peserta ini adalah uh, di luar bandar especially ya, terutamanya kerana penyokong kuat sebenarnya hmm. ya, kepada uh, kerajaan yang merintah kita perlu mereka dan mereka mm -hmm. sangat positif dan responsif terhadap apa yang kita buat. Yang kedua kita akan memperkasakan kesejahteraan peserta. Yeah. Kesejahteraan peserta uh, yang kita kaitkan pula dengan pendapatan mereka. Mm -hmm. Dan di sinilah tadi sebagaimana Tuan Haji sebut, ladang-ladang mereka tu perlu dalam perlu dalam setiap masa bersatus okey. Mhm. Mm okey, okey dari segi pengurusan, okey dari segi produktiviti, right? Dan dan okey dari segi kondisi ladang. So, bila kena okey dari segi perundangan di sinilah tajuk kita akan kita bicarakan pada hari ini uh -huh. di mana kita perlu kita perlu uh, mengisi kekosongan uh, pekerja ladang terutamanya penuai uh -huh. uh, penuai uh, ladang uh, dan yang ketiga kita memperkasakan ekonomi peserta uh -huh. kan ekonomi uh -huh. bila dia dapat kerja ladang dapat upah uh -huh. kita ada juga uh, benakan uh, rangkaian usahawan di kalangan peserta uh -huh. ya dan uh, peserta ini antara terasnya adalah Ladang okey dividen dia okey dan mereka akan gembira insyaallah. Okay, bukan hmm. saja uh, apabila Tuan Abdul Rahman berceritakan tentang bagaimana hasil tuayan itu akan diterjemahkan melalui keuntungan kepada para peserta, yeah, yeah. Ke? tetapi aspek-aspek pengurusan kepada para peserta dan juga mereka yang mengusahakan hasil ladang ini seperti aspek tanaman semula, aspek mm -hmm. tuayannya dan juga aspek jualan hasil kepada uh, hasil sawit itu kepada peraih ataupun kepada pihak yang akan membelinya nanti, hmm. bagaimana akan diselaraskan dengan pihak uh, Felcra supaya dapat memberikan bukan saja keuntungan kepada peserta tetapi juga turut memberikan suatu kelegaan kepada Felcra dalam hal untuk menguruskan hal-hal perihal ladang kepada para peserta ini tuan. Ya, sistem. Ya, di segi pengurusan ladang tu sebenarnya uh -huh. ya. Sebenarnya sebenarnya yang Mat katakan tadilah. Ladang-ladang uh, uh, peserta ni milik apa ni tanah-tanah individu ni kita uh -huh. gabungkan jadikan satu estate Tanah-tanah yeah. eh, milik, tanah-tanah terbiar ni kita majukan, kita gabungkan jadi satu estate uh -huh. dan kita uruskan ladang-ladang uh, ini -ladang sebagai satu estate. Lah. Yeah. So di segi pengurusannya, sememangnya kita uruskan secara estate. Uh -huh. Kita ada uh, pengurus kita di ladang, uh -huh. kita ada pegawai-pegawai di ladang, pengurus penyelia dan sebagainya, mandunya. Uh -huh. kan? Dan kita majukan uh, ladang ini seperti yang saya katakan tadi, uh -huh. di segi pengurusannya kita manage secara estate. Pengurusannya secara lebih tersusunlah. Mm. Berbanding dengan kalau sebelum ni dia uh, benda benih secara individu mm. dan tanah-tanah yang terbiar ini kita kumpulkan, kita cantumkan dan jadikan yeah. satu estate Dan di sini pengurusan uh, tenaga kerjanya sebelum ni sebenarnya yang kita maklum, uh, apa ni kerja-kerja di ladang ni adalah agak uh, sukar untuk di apa ni di dilaksanakan di oleh pekerja-pekerja tempatan, yeah. eh, mm. kerana dianggap pekerja-pekerja ini -pekerja agak kasar kan hmm. 3D lah orang kata ya susah <laughs> bahaya danger kan and then uh, sebab itulah kalau kita, kita cuba nak ubahkan persepsi ni yeah. eh? Mm. Sebelum eh dulu betul suatu masa dulu memang penggunaan hmm. uh, tulang empat kerak ni hmm. uh, di pengkat awalnya tapi kita slowly lah industri secara perlahan-lahan telah berubah eh nah? daripada kerja-kerja tulang empat kerak ni uh -huh. dengan uh, bantuan bantuan teknologilah Penggunaan penggunaan mesin, penggunaan jentera yeah. di dalam ladang ini, dan kita juga cuba mereka bentuklah kepada mm. sekarang ini daripada awal lagi sebenarnya kita dah tengok layout kita kita dah sesuaikan penggunaan jentera, penggunaan mm. teknologi yeah. untuk kita sesuaikan apa ni untuk meningkatkan produktiviti lah, mm. mana pekerja-pekerja ladang ini tidak lagi bergantung harap sepenuhnya dengan tulang 4 kerak ni Kudrat saja, Kudrat mm. saja yeah. dan dibantu dengan teknologi. Hmm. Penggunaan galah-galah kalau dulu galah-galah pakai galah, buluh bulu eh. Galah bulu. <laughs> 20 kaki, 40 yeah. kaki naik sekarang ni kita dah gunakan besi-besi uh, aluminium yang dan hmm. ringan. Dan penggunaan bateri ke hmm. motor bijentralah hmm. untuk so, memudahkan that. kita apa ni lah. Hmm. Uh, mengeluarkan menggunakan buah di ladang itulah. Hasil hmm. lebih cepat dan lebih, juga lebih banyak. Ya, yeah. hmm. yes. lebih produktif lah. Hmm. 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 Dan seramai 112 ribu peserta yeah. Fekra itu sendiri. Jadi bagaimanakah penggunaan model insan itu sendiri um, dapat memberikan kesan kepada warga Fekra? Okey. 110,000 memang ramai lah. So cabaran yang kuat dan besar bagi kami untuk menggalas tanggungjawab berikut. Namun begitu di dalam konteks pengurusan peserta ya di Felcra, kami ada satu kumpulan khas lah yang menjaga kepentingan mereka dari segi perhubungan, dari segi pembangunan institusi. Pembangunan institusi ini yang sangat menarik uh -huh. Kerana uh, mereka adalah jambatan yang menghubungkan uh, Felka kepada peserta sekiranya ya. Kita tak mampu nak jumpa seorang-seorang Tapi institusi ini membantu Kita ada empat institusi utama Iaitu uh, kuasa Kemajuan Projek uh -huh. okay. uh, Ketua-ketua peserta ini Kita ada Koperasi Peserta Rancangan Kita ada uh, Wanita Felka, wadira, Dan juga kita ada Pesatan Belia uh -huh. Uh -huh. Dan uh, keempat-empat ini kami jadikan sebagai uh, Vehicle yang menghubungkan kami uh, dengan jelas dengan rapat kepada masyarakat peserta. Dalam konteks percakapan kita pada hari ini, sebenarnya memang saya mohon saya mohon kepada institusi kemampuan institusi ini terutamanya institusi belia ya. supaya menarik minat rakan-rakan mereka untuk bersama di dalam kita hendak mengatasi masalah pekerja terutamanya penuai kita dah tak boleh bukan Tolong lagi lah dengan pekerja asing. Ya. So orang-orang tempatan perlu kita kita libatkan bersama. Memang kita tahu ya bila kita cerita pasal ladang taja sebut tadi 3D dia dia dusty, dia difficult, difficult dan okay. dia dangerous. Itu uh, memang seolah-olah uh, yang diasosiatkan dengan kerja-kerja di ladang. Mm -hmm. Tetapi kita kena wawarkan kepada uh, peserta anak peserta fikrahlah ya yeah. saya bercakap dalam konteks anak peserta fikrah selain kita juga mengharap uh, masyarakat setempat orang luar juga menyertai hmm. fikrah kalau delete itu is ia adalah lazim kita bekerja di luar ya yeah. lazim ya yeah. uh, dalam dunia ini pun dalam kehidupan kita memang ada dua jenis kerja satu jenis hmm. yang terarah kepada okey smart tapi hmm. satu lagi kerja berarah, terarah kepada uh, tulang kerat ya tulang pakrat ya yeah. difficult susah tetapi uh, kami di sini akan menyediakan latihan ya yeah. latihan yang sewajarnya supaya mereka menjadi penua yang profesional hmm. penua yang uh, boleh mengeluarkan uh, hasil uh, lebih daripada yang ditetapkan hmm. right kalau dangerous yes dangerous tetapi kami menyediakan keperluan-keperluan keselamatan hmm. uh, SOP ladang yang tertentu jadi saya rasa kita kena ubah ya persepsi ini uh, dan mungkin agaknya ya, kita boleh tukar kepada 3H uh, hmm kan tiga H pertama healthy kan so kita bagitahu kepada mereka anak-anak muda especially bahawa bekerja di ladang ini uh, sihat sekiranya kita buat Dengan keadaan yang betul ya uh -huh. sebenarnya uh, perkara ini kita kena cipta uh -huh. cipta perubahan ini dengan sokongan berbagai pihak uh -huh. contoh ya kalau uh, mengait buah ni ya perlu dengan cara yang betul supaya uh -huh. tidak merosakkan uh, tubuh kita uh -huh. sebab kita nak angkat barang pun ada cara yang betul, betul. Hmm, right kita nak makan pun ada cara yang betul hmm. ada pakar-pakarnya mungkin sudah sampai masanya kita lihat uh, nasib uh, pengait ataupun penuai buah ini supaya mereka juga kita uh, sediakan khidmat hmm. uh, ini cara yang terbaik sebenarnya cara yang betul untuk mengait buah supaya dia healthy dia sihat hmm. yeah? uh, dan uh, yang kedua kita kena cipta satu suasana harmoni bila mereka datang ke sesebuah kawasan fel dan kita peringat mereka ini adalah tempatan maknanya mereka boleh bergerak dan dia boleh uh, simulasi asimilasi dengan masyarakat setempat. Uh -uh. Uh, jangan biarkan mereka duduk di dalam ladang rumah pekerja yeah. noh. Uh -huh. So we have to create uh, satu uh, suasana di mana mereka boleh bersama dengan uh, masyarakat setempat kesurahan uh -huh. aktiviti petang. hujung uh -huh. minggu uh -huh. supaya mereka tak rasa bahawa aku ni hanyalah seorang pekerja ladang noh. Yeah, uh -huh. So this uh, scenario perlu kita ubah. Ya, belum masa Dan yang ketiga uh, Halal H yang ketiga halal So kita tanamkan kepada mereka bahawa Setiap peluh keringat yang keluar daripada tubuh badan mereka Dengan niat yang betul InsyaAllah pahala akan menyusul So uh, ketiga-tiga faktor ini ya, Tiga H ni lah Mungkin kita yeah. boleh uh, apa ni, tukar uh, Perkasa kan Kita tukar persepsi No 3D dah Ya. No, kita pergi kepada hmm, maknanya bukan okay. sahaja peserta Fekra tapi orang luar juga harus memainkan peranan ya, ya. ya, ya mm. Betul. Mm. sudah pasti kalau ketika ini sebelum ini mungkin ramai yang masih tertanya-tanya bagaimana untuk menjadi uh, apa kita kata peserta di bawah Fekra mm. ataupun inisiatif dan juga program-program yang dianjurkan oleh Fekra mm. kerana uh, penumpuan dan juga maklumat lanjut tentang inisiatif ini mungkin tidak sampai ke yeah. mereka atau perkolongan sasaran ingin mengetahui dengan lebih lanjut jadi apakah antara perkara-perkara yang telah dilakukan oleh Fekra dalam uh, usaha untuk membantu dan juga untuk memberikan bantuan ataupun pemulaan dan juga start-up kepada mereka yang ingin memulakan kerjaya yeah. dalam bidang industri sawit ini bersama dengan Fekra, Tuan? Ya, yeah, dari segi membina kerjaya bersama Fekra. Lah, ya. mm -hmm. uh, sebenarnya, kita mm. banyak membuat promo. Ya. Yes. Uh, lately ni kita banyak buat promo untuk elan iklanlah untuk yeah. menarik minat terutama pekerja-pekerja tempatan ini lah mm -hmm. di kalangan macam Cik kata di kalangan anak-anak peserta mm. beli-beli tempatan dan mereka-mereka yang kehilangan uh, pekerjaan yang yeah. disebabkan COVID ni lah kalau ikut statistik katanya lebih daripada 100,000 orang hilang <laughs> kehilangan <laughs> pekerjaan nah, yes. yeah. dan kita mengharapkan uh, beli kita ni bersemangatlah untuk bekerja di kampung halaman sendiri mm. yeah. kerana Fekra mempunyai tak kurang pada 1,400 yeah ladang. Maknanya that mean dia kita ada 1400 lokasi uh -huh. di kampung-kampung uh -huh. uh, yang boleh mereka sertailah. Ya. Yeah. Kan? Dan uh, kita juga uh, memperdekatkanlah dari segi uh, untuk menarik minat pekerja-pekerja uh -huh. uh, ni, kita tambah baik dari segi apa ni? Uh, pendapatan dia orang, uh -huh. yeah. Maksudnya tambah baik dari segi allowance elaun yeah. kita sediakan dan manajemen baru ini telah meluluskan empat lima jenis elang elang baru. Kalau sebelum ni kita ajar sebagai dia orang ni gaji berdasarkan berapa tanah yang dia boleh keluarkan. Mm. Tapi sekarang ni kita yeah. tambah baik dengan kita ada elang elang produktiviti kita panggil mm elang produktif. Kalau lebih dicapai target kita kita bagi elang okay. Allowance, mm. penuaian. Mm. ni. Selain itu kita juga bagi elang-elang rumah, hmm. elang rumah kita bagi elang kehadiran kita bagi kita juga bagi elang apa ni subsidi elektrik, hmm. subsidi air hmm. pada orang hmm. dan juga subsidi apa ni pengangkutan eh? yeah, yeah. daripada kediaman dia nak datang ke kerja tu kita juga bagi anak -anak untuk menarik minat dia orang. Hmm. Hmm. Ya, kerana ialah sebenarnya yang kita maklum COVID-19 ni memberi kesan aa, pada kemasukan kerja bila okay. kerajaan aa, tutup sepadan negara tu hmm. kita tak boleh dapat kerja dan kita kehilangan aa, apa ni kekurangan pekerja lah terutama penuaan lah sebenarnya hmm. untuk maklumat kita juga kita sebenarnya dah ada pekerja lokal di di ladang-ladang kita hmm. ikut statistik kita tak kurang daripada 6000 orang pekerja pengenal pelan yang bekerja dengan kita lah di ladang-ladang Fekra beras sendiri. Hmm. Mana 40% daripada kepulauan Fekra beras itu telah dipenuhi oleh pekerja-pekerja lokal. Tapi hmm. kebanyakan bekerja secara apa ni buruh am lah. Hmm. Ha, pekerja am. Cuma yang kita utamakan sekarang untuk pekerja penawaian. Sebab pekerja penawaian sebelum ini dimonopoli oleh pekerja-pekerja asing. Lah. Okey, kerja di lapangan. ya, di lapangan. Mm yes. so, itulah antara yang boleh kita cuba nak menarik dia orang dengan mm pembayaran pengalaman dan kemudian anda. Dan dari segi promosi untuk pengalaman memang kita cuba uh, all out. Lah, hmm. eh. Kita juga... Uh, apa ni bersama dengan radio-radio di, di wilayah di negeri hmm. Ya, melalui mulai usaha khabar mulai ya. banner-banner ya. uh -huh. kita cuba Allah nak rezeki dan yeah. dan kalau boleh saya tambah sedikit ya uh -huh. kita uh, menawarkan uh, pakej uh, uh, gaji dan yeah. insentif yang setara dengan industri uh -huh. ya yang yang setara dan mungkin lebih baik uh -huh. tetapi uh, untuk menambah uh, minat mereka uh, untuk bersama dengan kita setailah fakun sebagai penuai uh, khususnya kepada di kalangan anak-anak peserta jika mereka menyertai program ini mereka juga layak ya. untuk uh, menerima apa juga bantuan sekiranya mereka nak mendapatkan pendapatan tambahan uh -huh. penuai uh, dia ada dia juga ada weekend Yeah. dan uh, kita ada program-program yang uh, yang uh, baik seperti uh, agro pertanian fertigasi yeah. ya yeah, uh, akuakultur ternakan yang mungkin boleh uh, mereka sertai apabila mereka berada di dalam uh, ladang uh, setempat di situ ya yeah. so kita akan bantu dan kita akan bagi tunjuk ajar dan uh, supaya uh, aktiviti mereka di situ tidak mati sebagai penuai saja <coughs> banyak yeah. lagi aktiviti-aktiviti lain yang di sini lah saya sebut tadi faktor Harmoni yeah. dan yang kedua mereka juga kita libatkan dalam program-program belia setempat. Terlalu oh. banyak. Hmm. Ya. Jadi mereka tidak kosong, mereka tidak bosan dan uh, kehidupan mereka yang selama ini mengatakan bahawa mm, susah Betul. akan kita ubah, hmm. wow, kita lively. Ya. Hmm. Kita nak hidup Betul. mereka lively di ladang, ya. ya. di kampung. Hmm. Satu tawaran yang menarik yang disediakan oleh Velcro oh. Berhad untuk menyediakan peluang kerjaya kepada anak-anak yeah. muda dan juga rakyat tempatan hmm. khususnya untuk menyertai Velcro. Yeah. Dan ini satu peluang yang terbaik kerana banyak insentif dan juga inisiatif yang disediakan oleh Velcro Berhad yeah. dalam menyediakan ruang pekerjaan bersama dengan Velcro. Jadi yeah. uh, dapatkan maklumat lanjut dan juga sertai Velcro untuk uh, meletakkan kerjaya anda bersama dengan Velcro. Betul. Tu. Yeah. Dan terima kasih sekali lagi kepada Encik Muhammad Abdul Rahman, Ketua Pegawai yeah. Hal ehwal Persetan dan Komunikasi Velcro Berhad tak. dan juga Tuan Haji Razila Fakar, pengurus besar, pengurusan ladang Fakar Terima kasih. Okay. Terima kasih bersama dengan kami.